Boom. Kalau ini adalah malam-malam dekat Mabara. Telah 6 bulan aktiviti sukan merempit terhenti. Ini dah mula dah balik aktiviti merempit di Pak Barak ni. Malam ni malam pasal malam. Orang ramai tak sangka. Gelap sikit lah video ni. Merap macam Malaysia Rupa lah merap. Ni main lagi. Malam ni sampai pukul aktiviti merentik ni dah mula menular lah dekat Pak Mara ni, dan aktiviti pelancongan pun dah mula nampak rasa macam meningkat lah dekat Pak Mara ni. So insyaAllah sebab Thailand lepas pun dah sepatutnya kita biar suasana malam dekat Pak Bara. Saja hari ni malam segar nak pergi pasang malam. Gelap sikit video ni lah. Okey, assalamualaikum, sampai jumpa lagi di lain video. Ya, jangan tegang lah, dekat Thailand tak ada rempit, memang ada lah.